Kementerian Kesihatan melaporkan 18,815 kes baru COVID-19 hari ini, menjadikan jumlah keseluruhan 2,049,750 kes. Kes di Lembah Klang menurun dengan Selangor 2,718 kes dan Kuala Lumpur 1,982 kes. Sarawak terus merekodkan kes harian tertinggi dengan 3,660 kes, Johor 2,206 kes, Sabah 1,982 kes, Pulau Pinang 1,777 kes dan Kedah 1,233 kes. Penggunaan katil ICU di Kedah mencatatkan 105%, sebanyak 104 katil. Kuala Lumpur pula 98%, Pulau Pinang 92%, Kelantan 94% dan Terengganu 90%.